Berita seterusnya, transformasi digital memainkan peranan penting untuk pembangunan Sarawak kerana ia akan memperkasakan sektor ekonomi Sarawak ke arah meningkatkan kecekapan dan produktiviti selaras dengan strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030. Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Operasi Datuk Hee Chang Kee berkata semua pihak perlu bekerjasama dalam mendigitalkan perkhidmatan kerajaan di agensi masing-masing. Menurut beliau, unit digitalisasi perkhidmatan awam SCSDU telah membangunkan satu senarai perkhidmatan kerajaan yang lengkap dan merancana proses digitalisasi secara berperingkat. Kita telah menetapkan beberapa sasaran penting dalam PCDS 2030 di mana semua perkhidmatan kerajaan hendaklah disediakan secara end-to-end. Ya? Dan secara sepenuhnya atas talian menjelang 2030. Jadi ini termasuklah dari mula-mula satu perkhidmatan tersebut dimohon, diproses dan seterusnya disampaikan kepada rakyat. That's why itulah maksudnya end-to-end. Ini bermaksud setiap perkhidmatan atau transaksi oleh kerajaan kepada rakyat adalah tanpa lagi keperluan bersemuka ya? Dan juga tersedia pada bila-bila masa. Beliau berkata demikian ketika menggunakan program Minggu Digitalisasi SCSDU di Kuching pada Rabu. Dato' Hee menambah dalam membangunkan Pelan Rancangan Malaysia ke-13 RMK-13 untuk projek teknologi maklumat dan komunikasi ICT, SCSDU akan menggunakan pendekatan pemikiran reka bentuk atau design thinking di mana setiap agensi akan cuba memahami perspektif pengguna perkhidmatan. Selain itu, ujarnya proses digitalisasi ini juga memerlukan penglibatan semua pihak selaku penggerak di peringkat agensi masing-masing dalam inisiatif strategik Kerajaan Sarawak. Turut hadir pengarah SCSDU Grace Huang, Pengurus Besar Sarawak Multimedia Authority Dato' Dr. Anderson Tiong Ing Heng, CEO Sarawak Information System Senyembahat Sains Busai Seman serta tetamu yang lain.